Raffisyah Nurjezli. Jangan lupa subscribe this video. Like. Kalau kau nak beritahu apa-apa pasal video ni, jangan lupa komen di bawah. And send cakap. And kita ada dua ni. And saya tak abang, saya ambil. And ini kita orang nak, kau nampak tak ni? Kau nampak tak ni? Apa ni aku pegang? Robot Titan. Aku nak suruh abang aku tukarkan balik kepada asal. Tukarkan kepada apa? Robot. Robot. Jadi tiga-tiga ni saya akan ni. Saya nak ni. And ini timernya. And let's go. Okay. Abang. Saya akan tukar. Sini mana lagi satu? Tidak apa? Oh, ini. Okay, ini. Dia pembuat. Ini kau nampak tak? Okay. Nampak, nampak. Sekejap, okay, saya tiga. Nak ni balik. Saya nak ni, ni. Kau nampak tak ni? Okay, okay, jadi time ni akan ni. Satu, dua, tiga. Okay, kau nampak? Empat. Laju cepat-cepat-cepatlah jelas tu. Dia ni fashion over bukan. Ini setakat tu terus andai buat robot tu laju-laju. Macam ni lah bah. Kena robot kepada asal. Siap. And dia ialah 39.80 sen. Kalau tak percaya, tengok dah tak ada apa-apa kat sini. Saya laju. Kalau and kalau awak nak tahu, dia siap 39.80 minit. And ini robotnya Triton. Dia dah siap. And okay, saya pula. Lepas tu saya pula. And kakak, tolong buatkan tangan okay. Untuk saya. Saya nak tukar kepada robot biasa. Robot ni boleh. Tak panggil saya robot. Alah, saya dah boleh. Jangan lupa subscribe this video. Like. Clean, clean, clean. Tang, tang, tang. Kejap. Tak nampak lah jadinya. Okay. Kita buat kat sini. Okay. Itu tombol Z dan semua tombol. Kita tombol apa? Nampak ni timer. Timer guys. 3, 2, 1. Start, start. Okay, start. Okay. Timer dah. Tanya okey sikit. Sebab ini ketat, saya tak boleh. Kanslah. Ketam ai. Okey. Okey, tengoklah saya bagi. Tak boleh sempat. Okey, kejaplah. Dan yang ni paling saya tak suka. Kononnya saya tak suka alah, tercabut pula semua so, sikit. Easy nothing, easy lah. Easy tercabut lah. Ini ya, okay. Pemenangnya ialah. Sekejap, belum lagi. Awak dah kalah sebab time dah habis dah maksimum. Lagi satu challenge lagi. Kalau Mefet, kalau dia kalah lagi sekali, dia kena duduk dalam bilik ni untuk 24 jam. Lama tu. Mesti nanti pengsan. Kalau makan tak ada apa tanya. Tak boleh makan, tak boleh minum, tak boleh keluar.
1 minit 45 saat. Sorry. Oh, sorry. Challenge kedua. Awak pula. Tukar jadi kereta. Okay. Kalah. 3, 2, 1. Tukar jadi kereta. Jap. I'm faster. I'm the speed. Sonic. Okay, guys. Lagi 2 saat. Baru 2 saat. Ish, kena laju. Sonic speed. 18 saat. 20 saat. Okay, guys. Semua ni saya. Ini. Siap. Baju tukar benda, tukar benda. Yes, tukar ish, benda, ish. Benda. Dah, cepat. Okay. Time start sekarang. Okay, aku nak tukar. Aku sakit banget. Ada sakit banget. Kami ada order satu lagi barang. Namanya Tobot Quadrant. Yes. Kalinya kali Tobot Quadrant Black. Kami nak cari kuasa yang biasa tapi tak ada. Tadi orang lain yang hitam tu. Saya lagi laju daripada awak. She's fancy Amber. I'm speed. Terjabar mak. Kalau awak nak tahu macam mana video dia, kami nak, kalau awak nak tahu kalau awak nak tahu macam mana dia buat masa 24 jam dekat beli ni, kami nak awak tekan 10,000 like. Okey, kalau awak nak je. Okey, bye. Bye lagi. Masa dia ialah 1 minit, 1 minit, 17 saat. Masa tu tak sama. Ya, dia kalah. Dia kena. Sorry lah. Jangan lupa tekan like button. Bye. Subscribe this video. Kalau nak cakap apa-apa, komen di bawah. Bye-bye.